Nhưng cho license rồi hết. Không có nữa. Yang tolak tip. Oh, yang tolak tip. Oh, yang tolak tip. Oh, Orang sah cina white ini sengkara, ini tak boleh sih dia berma, bini boh, bini dua kandi orang tongmani, yang ni sekarang ni horror, baru sih ni aku payah aku bina horror iklan kawan boy bini kawan mah, je mana tu sah tongmani, abor khamak ya bini rang, dua orang motor bini ozak mah, abor belak kham thangka, khaman ya gula belak, kena boleh jual kelajja kawan boy cung tiga orang bis kelajja, cung tong bini logi pun sumaran boy bis kelajja rawa. Official entum, jadi ini official ni berkhidmat tu cuma nak cuba naik, jadi cuma ini berkhidmat tu cuma nak cuba naik, cuma tetap pakai, anu baca cuma ni orang naik, baca cuma ni tak puno logo yang nak pakai.